Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita hari ni akan bercakap pasal filem pendek Okey, Kapur Pisang, iaitu Kapur Pisang, Kapur Pisang Kita Setandan. Okey, filem ni dikeluarkan sempena hari tu, hari Malaysia tak silap, 31 Ogos tahun 2021, tahun lepas. Dan aku baru saja berkesempatan untuk tonton. Ada orang cakap, alah 20 minit takkan dulu tak sempat tengok kot. Sebenarnya aku tak ada masa dan tak terfikir untuk tonton. So hari ni baru aku berkesempatan untuk tonton, dan kita akan bercakap pasal Kampung Pisang Kita Setandan. Intro dulu. Okey, Kampung Pisang Kita Setandan ni merupakan sebuah filem pendek. Okey, berdurasi lebih kurang 20 minit, yang mana berkisar pasal keluarga Kampung Pisang lah. Okey, dalam kisah ni diutamakan tentang seorang watak Chinese, yang mana mak ayah dia tak bagi kahwin. Okey, sebab si Chinese ni kahwin dengan orang Iban, orang Bidayuh, orang Sabah Sarawak lah. Okey, dan kemudiannya dia orang tidak ada siapa-siapa yang nak tolong buat kenduri. So geng-geng Kapur Pisang ni, Pak Jabit dan Suhaib watak-watak tu, tolonglah dia orang selesaikan perkahwinan seorang Cina ni. Okey, so basically filem ni adalah filem yang ringan, santai, tapi aku rasa Mamat Khalid berjaya menyentuhlah sisi-sisi perkauman antara Chinese, India dan juga kaum-kaum lain seperti Bangladesh and whatsoever. Aku rasa filem ni antara filem yang pada aku adalah sebuah filem yang menggambarkan kemajemukan rakyat Malaysia, yang boleh dikatakan santai, ringan dan klise lah. Maksud aku tak adalah hebat sangat, tapi aku rasa ini adalah satu naskah kecil daripada arwah Mamat Khalid sendiri, yang aku rasa membuktikan bahawa Kapur Pisang itu sebenarnya membawa mesej yang pelbagai. Kita, bila aku tengok Kapur Pisang ni, dah ibarat satu, Kapur Pisang itu ialah equals to Malaysia macam tu. So there are so many things yang diorang boleh gunakan Kapur Pisang tu untuk develop satu cerita kan. Dan untuk kali ni, Kapur Pisang Kita Setandan ni berkisar pasal kemajmukan rakyat Malaysia, dan aku sangat-sangat selut lah dengan apa yang dibuat dalam filem ni. Walaupun kebanyakan watak-watak utama Kampung Pisang Kita Setandan ni adalah watak-watak yang diketepikan. Maksudnya watak dia tak penting mana pun, dia penting ni ialah watak Chinese tu, watak Chinese dalam filem ni. Yang watak-watak yang ada dekat warung Pak Jabit tu, watak yang just datang tolong-tolong sikit-sikit sahaja. Tapi aku selut dengan filem pendek ni, walaupun dalam durasi 20 minit, setiap watak-watak kecil, dari watak-watak di kedai warung Pak Jabit ke watak bangla yang kecil-kecil sahaja, setiap dialog dia ada impact. Itulah kekuatan terbesar lah arwah Mamat Khalid, yang kuasa tak akan boleh dibuat dalam mana-mana filem arahan pengarah lain. Impact setiap dialog tu memang, walaupun seayat, dia macam memberikan kita satu makna yang kita boleh dig lebih lagi dalam kan. So walaupun dalam 20 minit kita dapat tengok pelbagai benda, walaupun some of the scenes macam biasa-biasa sahaja, tapi aku rasa naskah Kapur Pisang Kita Setandan ni ialah sebuah naskah yang cukup berharga dalam menggambarkan tentang keharmonian masyarakat dekat Malaysia ni. So kalau siapa yang berkesempatan untuk tonton filem Kapur Pisang Kita Setandan ni, pergilah tonton dekat Astro On Demand. Aku rasa filem ni ada dekat situ lagi. 20 minit sahaja, tak panjang, tapi aku rasa dalam masa 20 minit itu pun dah macam banyak benda yang nak ceritakan kan. Dengan satu plot yang awal-awal tu, aku rasa macam warung Pak Jabit tu dah macam satu center tau. Satu center untuk watak-watak kita berkomunikasi antara satu sama lain. Dan benda tu ialah benda yang macam kita dah biasa tau benda tu. Dan kita dah macam accept bahawa warung Pak Jabit adalah satu tempat untuk bermesyuarat untuk geng-geng Kapur Pisang ni, yang menjadikan yalah, kadang-kadang seronok lah tengok dia orang duk berbincang dekat situ kan. Dan setiap perbincangan tu ada sahajalah benda-benda yang menarik. Macam dalam filem ni kan, tiba-tiba cakap pasal bela itik lah apa semua. Aku dialog dia macun lah, macam kagum lah dengan apa yang arwah Mamat Khalid buat untuk Kapur Pisang Kita Setandan ni. Dan aku tak sabar juga nak menonton filem Kapur Pisang Berbuah Dua Kali, yang mana merupakan karya terakhir arwah. Okay, dan aku rasa
aku harap in the future Kampung Pisang akan diteruskan lah oleh legacy-legacy. Tak kira lah pengarah mana-mana pun yang mungkin nak take over Kampung Pisang. Aku rasa Kampung Pisang adalah satu hamparan yang mana memang dah dibuat oleh Mak Khalid sendiri untuk siapa-siapa yang nak lepas ni gantikan dia. Letak saja cerita-cerita dekat situ supaya ia lebih variety. Okay, so itu sahajalah review ringkas aku berkenaan dengan Kampung Pisang. Kita standan, kita jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum.